asli Mumbai woi. Diserap dahlinya. Baru mau cengceng. Mumbai tak mau. Cange mampung tuh nih. Buka. Kemana mau kecang mampung? Baru mau disana. Mantuk po man kecuali dia dah. Ini bangun bim kan. Ini pong tiang ni. Ini saya pong tiang. Ni tuh. Wah ay. Ini nak tir ni. Kau ni. Ada kecuali untuk po. Kami itu. Pong-pong-pong-til.com Cantawa. Lakon mo. Pong. Lakon mo. Pong cebrak tang wala. Waduh pong. Đại bát đây thế này. Trời hoa ơi. Bắt cho ngại. Ủa, nó có hơi. Ủa, tụi trong sợ buông ơi. Ủa, nó có. Ủa, một buông ơi. Ủa, nó có ơi. Sepung, wah minyak terak nong deh ni, mana? Wah, lekor, sepung sekecang lah, wah nong kecang, wah,
apa nih? Mau apa? Kau, cuma, wah, ini punggul lagi dalam belah, loh, punggul sok. Udah kenong-kenong sana. Tau aja lo. Udah kenong lah. Manuk udah kenong. Tom deh lah. Jelam kok nih. Utang set. Cuma. Wah. Tuk sorang apa ini? Sepung tipu mun wah. Cuma. Kok. Nah. Mu. Dalam aku nih. Nih mu. Bokok iya. Bokok. Bokok. Udah kalau asal. Jangan kira-kira. Mutong nih. Wah, ini cuma lipu nih eng doi. Kayak nih bokok nih. Bokok nih. Wah, ini kenipi ini aja yang tau. Yang lain kenipi lo. Bukannya. Bukannya. Cuma woy. Wah, tuan ha. Bukannya. Kira, ya, cuma rumah mukti sa, tahu tak apa? Tiang tahu ahli ni mu, wah, lu kau lu kau mana pun, wah tapi ya, mana yang main kirim sekarang nak kau rumah. Bang jeng tak bisa. Oh my god. Woi. Untung. Nih. Lumpung aja nih. Nih. Bokoh. Cuy. Wah. Ini saya dah sipong nih. Woi. Nih. Woi. Wah. Bokoh. Woi. Nih. Pong. Cuma. Pong cung-cung. Cuma woi. Kecang sepong ni. Cuk kena ketang ni. Kok lah. Ni. Berumur muktis lah. Ni jut. Cuy. Wah, ada tom lah. Cuma woi. Tom tom lah. Ni. Wah. Ni pompa kawam ni ni. Bakar ni. Bakar ni. Cuma.
Ayo kalian ngambil bong mic sana nih. Oh nih. Cuma sana nih cuang si bong dong nih. Kuyo mau ada kalian bongnya. Cuma cuang terang lo bong nih. Ini sih. Wah seram lah. Nih. Loh kawui. Nah. Mau sih. Lokal ni. Lokal. Kopong kalau kat hambar ni. Cuy. Ikir. Lokal woi. Mau wheel cuy. Mau si pom, cak si pom. Ya. Lokal ni. Mau cuy. Ini canggih ada si pom ni. Si pom. Mau. Ini canggih ni ay. Mau. Lokal woi. Ni. Ni rumah mesti kan kalau kontir. Lokal. Tuyo ni. Oh ni, udiat. Uya. Wah. Kau. Romanti. Kemana? Wahui. Mai. Makan ni. Sekecang ni. Sekecang satu pun ni. Makan. Sangat pun, nampak mana? Nih, mui sih. Kemana Chinese ayu sih ni? Lokong nih, minat mana kerom ni dek? Kerom ni, haru kok Chinese? Nih, ikan sih dek ni ay ni. Tiang besar ya. Nih. Pong-pong ni. Kotong kita pinggir tang warna. Makan. Wah. Atom lah. Wah. Kunci pong ni. Cuang ni. Nih. Muntang pong. Wah. Saat ini nak bahagian cengnya ke cuang ni. Nih, lokal. Mas satu jaru kalian pungkai, kacau motor ni. Tengah doyu. Baca ni. Tumble. Mui. Kacau tumble. Tumble. Saya start ni ni mau. Mui tong tak ni. Lokal. Kok cong ni? Cong lip ni. Kok ha? Mau? Pumpu sah pumpu ke ham tira. Ni. Kok hai? Pung sekarang. Pung cerah na. Pung ke tang lau ni. Ni. Lokoh lah. Cerah lah. Redak-redak lah. Nih. Memang asid. Cuma kesan ni bila terhama. Moi. Lokoh lah ni. Mumpung. Mumpung cerah lah woi. Nih. Satu pungsa kecang doang. Pungsa cerang kecang dia cuma anak pungsa itu ya. Mau bakti sumaya cerang doko. Saat ini ya. Bantu pungsa kecang.
Wow.
Wah, satu pola. Mau, mau, mau pola nih. Kok kena cuan, amu to, amu to ya. Wah. Ya. Wah. Wah, nih. Wah. Cuma, makat bop nih ya. Song-song makat cerainya nih ya. Wah. Wah. Wah, pola nih. Pola. Nih. Wah. Wah. Nih. Nih. Wah, pola. Ya. Sama lu satu pola. Nó có độc tầm này hả ngươi à? Cũng bao kho. Ủa, chúng ta ở đây lên. Ủa, tí hả ngươi. Ủa, bơ mình. Cô lọc cây đi. Mà Ủa, nó khó hả ngươi. Mà nhìn cái nít mô. Kerto kai, wah, wah, satu pola, wah, pungcang, wahui, wahu, aduh, tak baik bunga, pungcang wahui, nih, wah, satu pola, nih, oh. Nih. Mơ nè quá chờ nó nè hoa một con nè quá nó xuôi à quá bộ môi môi thông thông môi quá mơ quá chờ nó à Wow. Tròn vui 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 tròn vui đồng phố một bên này. Wow. Wow. Ui. Wow. Wow. Ui. Wow. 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 Ui, tụi tiêu ui. Rồi đau mấy ô đi nè.
Oh,
Ipoh. Masih marah mati. Cuy, kayak kena window cengkat ini. Cuy. Mau betah. Cuma. Ada main pung main kecang sudah. Bakal. Cuma. Itu set eight dah pung tam ni. Mau. Cuma. Wah ni. Bakal. Sao pouco home de turma. Bacana, mãe. Mãe. Tuxam-sam, né? Olha. Sai tuxam-sam, não quero ouvir nenhum bro. Não sabe aí, né? Dá o pão tam. Só porque não sabe dá o pão tam. Dá o chão. Dá o chão. Dá o chão. Dá o chão. Sopong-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 p
Mau tahu nih wit ini. Cuma. Wah, kan tahu dah nah. Woi. Bakalan nih. Bandung lop nong de bandung pung kira ni. Bokoa. Nah. Jangan ketam no tini jung pung kira ni. Mam pung oi. Wah. Sura oi. Ma,
Dokoi sawa. Ah. Lu nak pun nak song dia ni. Oh. Wah. Wah. Ni. Ma. Wah. Ni ha. Sejunung ku dia mau. Wah. Muncul ada kau, wah, betul pun dua, sembelah sebelah ni, bung mayu itu nak mati ya, wah, bau mayu nak pantang mayu dia ni, Oh, ma, empuk ni. Ma. Suut, empuk lo kau ni. Ni. Semaru. Ma. Ni. Wah. Wah. Yang tau. Oh iya, udah makan obnya. Wuih, itu dia. Oh iya.